Jadi apa beza tuan-tuan antara ilmu dengan makrifah? Beza yang pertama, ilmu itu pada akal, makrifah itu di dalam hati. Sesuailah dengan sebuah hadis Nabi yang menyebutkan al-ilmu ilmani. Ilmu itu dua. Ilmun sabitun fil qalbi. Inilah makrifah. Yang pertama, ilmu yang tetap di dalam hati. Fadzaka ilmun nafi wa ilmun fil lisan. Fadzaka hujjatullah ala ibadi. Satu lagi ilmu di lidah, ini ilmu pada akal. Ya. Ilmu pada akal. Macam Nabi Ibrahim tadi, dia sudah ada ilmu pada akal tentang qudrat iradah Allah, dia sudah beriman. Apabila ilmunya ditingkatkan ke dalam hati menjadi makrifah, Nabi Ibrahim menjadi seorang yang yakin. Inilah yang beza. Maknanya makrifah itu juga ilmu yang sudah ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Jadi bezanya ilmu pada akal, makrifah dalam hati. Beza yang kedua tuan-tuan, ilmu kita boleh cari, kita boleh usaha. Siapa yang cerdik, dia banyaklah dapat ilmu. Tapi makrifah ni tuan-tuan, dia kurniaan daripada Allah, limpahan daripada Allah, bil faidhi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, tadi telah saya bacakan ayat 112 surah Al-Baqarah. Ayat tersebut menyentuh secara langsung tentang kedudukan umat Nabi Muhammad yang berjaya mencapai derajat ihsan, menjadi seorang muhsin. Jadi kuliah kita pada malam ni saya mulakan dengan menjelaskan sebahagian daripada maksud ayat tersebut. Apabila kita ingatkan asas agama Islam yang tiga. Yang pertama, Islam rukunnya 5. Yang kedua, iman rukunnya 6. Dan yang ketiga, ihsan, disebut oleh Rasulullah SAW. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Seseorang umat Nabi Muhammad yang hanya sampai ke tingkat Islam digelarkan dengan Muslim. Mereka yang sampai ke tingkat iman digelarkan mukmin, dan yang sampai ke tingkat ihsan digelarkan muhsin. Semua peringkat ini ada. Umat Nabi Muhammad ini ada yang digelarkan dalam Quran muslimina wal muslimat. Ada yang digelarkan mukminina wal mukminat. Ada yang digelarkan muhsinina wal muhsinat, lelaki perempuan. Jadi tiga-tiga gelaran, Muslim, mukmin, muhsin. Yang tertinggi ialah muhsin. Tapi di akhir zaman ini golongan muhsin sudah tidak ramai, bilangan mereka sedikit. Di zaman awal Islam, golongan muhsin paling ramai. Ayat 112 surah
Al-Baqarah yang saya bacakan tadi bermaksud hakikat yang sebenar apabila seseorang itu berjaya menyerahkan diri zahir dan batin kepada Allah, menjadi hambanya sebaik-baik hamba. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, dia seorang muhsin yang sampai ke tingkat ihsan, seorang muhsin. Falahu ajruhu inda rabbih, maka pahala amal-amal solehnya disimpan terus oleh Tuhannya Allah. Yang kita tahu selama ini, buku amalan kita dipegang oleh malaikat. Tetapi bila kita sampai ke tingkat ihsan, tuan-tuan, menjadi seorang muhsin, buku amalan kita terus dipegang oleh Allah. Falahu ajruhu inda rabbih. Pasal apa? Sebab bila seseorang itu sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, berjaya menyerahkan diri dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, maka orang tersebut menjadi hamba Allah yang dikasihi oleh Allah. Hamba Allah yang dikasihi oleh Allah, Allah jadikan hatinya hati yang ikhlas. Satu ketika, tuan-tuan, bila Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, mal ikhlas?" Ya Rasulullah, apa itu ikhlas ya Rasulullah? Rasulullah terperanjat. Lalu Rasulullah bersabda, "Wahai sahabat, aku tak tahu apa maksud ikhlas. Nanti aku tanyalah Jibril." Bila Rasulullah tanya Jibril, "Wahai Jibril, apa itu ikhlas?" Jibril pun terperanjat, "Ya Muhammad, aku tak tahu. Nanti aku tanya pada Allah Subhanahu wa taala." Jadi Jibril tanya pada Allah. Bila Jibril tanya kepada Allah apa itu ikhlas, maka Allah berfirman dalam sebuah hadis qudsi. Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu fi qalbi man ahbabtuhu min ibadi fala yad'ahu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayufsidahu." Ikhlas itu ialah satu rahsia dari berbagai rahsia aku. Allah tegaskan, sifat ikhlas hati itu ialah satu daripada berbagai rahsia Allah yang aku limpahkan ke dalam hati, ke dalam ruang hati orang-orang yang aku kasihi dari kalangan hamba-Ku. Malaikat tidak ada yang tahu. Karena itu tidak ada malaikat yang boleh mencatatkan kebaikan orang yang berhati ikhlas. Syaitan juga tidak tahu. Karena itu tidak ada syaitan yang boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Sebab itulah, tuan-tuan, ulama tasawuf menafsirkan falahu ajruhu inda rabbih bermaksud orang yang berjaya menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, dikasihi oleh Allah, mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin, hati mereka ikhlas, dijadikan oleh Allah hati yang ikhlas, maka
buku catatan amal mereka terus di tangan Allah Subhanahu wa taala. Di akhir ayat 112 surah Baqarah ini Allah berfirman, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada apa juga yang menakutkan mereka, dan mereka tidak pernah susah hati. Artinya bahagia. Nah, ayat 112 yang menceritakan seseorang umat Nabi Muhammad yang berjaya mencapai derajat ihsan, menjadi seorang muhsin, hatinya dijadikan oleh Allah hati yang ikhlas, hidupnya bahagia. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kalau kita tengok ayat yang lain, tuan-tuan, golongan orang yang Allah sebut la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ialah golongan para wali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para wali Allah itu la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Jadi kerana itulah seorang muhsin, mungkin mereka dipilih oleh Allah sebagai salah seorang walinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam ayat yang lain Allah sebutkan keistimewaan orang yang mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin. Dalam ayat 56 surah Al-A'raf, di hujung ayat tersebut Allah tegaskan dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Kalau kita tengok dalam Quran, inilah satu-satunya ayat di mana Allah menegaskan bahawa golongan muhsinin ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya di dunia dan di akhirat. Kalau kita tengok dalam Quran, tuan-tuan, derajat ihsan itu perlu dicapai supaya kita menjadi seorang muhsin. Para sahabat pun, para sahabat Nabi, tidaklah title sahabat itu menjadi tiket yang melayakkan mereka terus dapat keridhaan Allah. Tidak, tuan-tuan. Para sahabat pun disyaratkan mesti sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, baru dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Istri-istri Nabi pun dikenakan syarat yang sama. Tidaklah title istri Nabi itu menjadi tiket terus mereka dapat keridhaan Allah. Tidak. Cuba kita tengok bagaimana para sahabat. Kalau tak salah saya ayat 100 surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha dzalikal fawzul azim.
Ayat ini tuan-tuan dimulakan oleh Allah dengan dua istilah. Istilah pertama as-sabiqun, istilah kedua al-awwalun. As-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar. Golongan as-sabiqun al-awwalun daripada sahabat-sahabat muhajirin dan ansar. Walladzina taba'um bi ihsan, dan umat Nabi Muhammad yang sampai kerja ihsan, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Maknanya sahabat Nabi untuk mencapai kurniaan Allah, keridhaan Allah, ridha dari Allah, disyaratkan juga mesti sampai kerja ihsan. Apa makna as-sabiqun al-awwalun? As-sabiqun itu pernah ditanyakan oleh sahabat apabila turun surah Al-Waqiah. Di sana ada sebut as-sabiqun. Ayat 10 kali ayat 11 surah Waqiah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Bila turunnya ayat ini tuan-tuan, setengah sahabat tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa itu as-sabiqun? Rasulullah jawab dengan sabdanya, hum al-mufarridun. As-sabiqun itu ialah golongan mufarridun. Jawaban Rasulullah ini pun tak dipahami oleh sahabat yang bertanya. Lalu sahabat tanya, man mufarridun ya Rasulullah? Siapa itu mufarridun ya Rasulullah? Baru Rasulullah bersabda, az-zakiruna Allaha katsiran waz-zakirat. Mufarridun itu ialah lelaki dan perempuan yang membanyakkan zikrullah. Az-zakiruna Allaha katsirun wadz-zakirat. Jadi kalau kita tuan, as-sabiqun al-awwalun, as-sabiqun itu ialah sahabat yang membanyakkan amalan zikrullah. Al-awwalun itu satu istilah. Istilah ini digunakan oleh Nabi Musa. Disebut oleh Allah dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina. Akhir ayat itu ya, Nabi Musa menyebut wa ana awwalul mu'minin. Jadi awwalul mu'minin ini istilah. As-sabiqun al-awwalun, para sahabat yang membanyakkan zikir sehingga tercapai tujuan zikir itu, al-awwalun. Sahabat dari kalangan muhajirin dan ansar, begitu juga umat Nabi Muhammad yang sampai ke derajat ihsan, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah redha terhadap mereka dan mereka redha terhadap Allah. Ringkasnya tuan-tuan, para sahabat Nabi dapat keridhaan Allah hanya apabila mereka sampai ke derajat ihsan. Sampai ke derajat ihsan itu banyakkan zikir sehingga tercapai tujuan zikir. Apa tujuan zikir tuan-tuan? Kita tak jarang mendengar tentang zikir ini. Bila kita sebut amalan zikir tuan-tuan, ada dua istilah lain yang berkaitan. Zikir diikuti dengan istilah tazakkur. Zikir, tazakkur. Natijahnya
Nanti zikir, tafakur, dan yang ketiga natijahnya ialah tazakkur. Zikir, tafakur, tazakkur. Ini bukan istilah yang dibuat oleh ulama, ini istilah yang Allah sebut dalam Quran. Cuba kita dengar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dan tafakkur. Zikir, tafakkur. Bila seseorang umat Nabi Muhammad terus berzikir, tafakkur, maka Allah akan sampaikan ke tingkat tazakkur. Sebab itulah golongan ulul albab itu yang sentiasa zikir dan tafakkur disampaikan oleh Allah ke tingkat tazakkur. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, innama yatazakkaru ulul albab. Ulul albab saja yang mampu tazakkur. Apa sebab? Karena mereka sentiasa zikir dan tafakkur, mereka dikurniakan Allah tazakkur. Bila disampaikan Allah tazakkur, ketika itulah derajat orang tersebut ditingkatkan oleh Allah daripada iman ke tingkat ihsan, daripada mukmin menjadilah seorang muhsin. Tuan-tuan dan puan sekalian, jadi para sahabat pun dikenakan syarat mesti sampai ke derajat ihsan, barulah mereka dapat keredaan Allah. Istri-istri Nabi juga sama, tuan-tuan. Istri-istri Nabi juga sama. Dalam Quran ada disebutkannya kisah istri Nabi. Kisah yang menyeramkan, terutamanya bagi kaum ibu. Karena istri-istri Nabi ini dapat kata dua daripada Rasulullah atas perintah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu, wahai nabi, maksudnya Nabi Muhammad. Ya ayyuhan nabiyyu, wahai nabi, wahai Muhammad. Qul li azwajika, kau cakap sekarang juga untuk semua istri-istrimu. Pada masa itu istri Nabi ada 5 orang. Apa yang Allah perintahkan? In kuntunna turidna dunya wa zinataha fata'alina umatti'kunna wa usakhrikhunna sarahan jamila. Kalau kamu, wahai istri-istriku, nakkan dunia dan kesenangannya, aku akan bagi. Lepas tu aku cerai. Berat ni, tuan-tuan. Padahal yang diminta oleh istri Nabi itu bukan berat sangat. Mereka mahu supaya Rasulullah ambil berat sedikit je tentang pakaian dan makan minum. Itu saja. Sudah dapat amaran keras. Lalu disambung ayat yang kemudiannya. Ayat yang kemudiannya ialah Allah bagi syarat, kalau mereka nak dapat pahala yang sebaik-baiknya, mestilah mereka menjadi seorang muhsinah sampai derajat ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Wahai istri-istri Nabi, sekiranya kamu mau Allah, mau Rasul,
dan kebaikan akhirat, ketahuilah sesungguhnya Allah telah menyediakan untuk kamu pahala yang besar, yaitu bagi kamu yang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsinah. Maknanya tuan-tuan, isteri Nabi pun tidak secara otomatik dapat balasan yang baik dan keridhaan Allah. Disyaratkan mesti sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsinah. Wa inna Allah ada lil muhsinati minkunna ajrun azimah. Jadi tuan-tuan, sebab itulah Rasulullah bersabda, sebab itu dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah ialah yang paling takwa. Seorang yang sampai ke tingkat ihsan adalah orang yang paling takwa. Sebab itu tidak mengira dia isteri Nabi ke, dia sahabat ke, tidak. Hadis Nabi pun menyebutkan perkara yang sama. La fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li a'jamiyyin ala a'rabiyyin wala li abyadin ala aswadin wala li aswadin ala abyad illa bitaqwa. Orang Arab tidaklah lebih baik daripada orang yang bukan Arab. Begitu sebaliknya, orang bukan Arab tidaklah lebih daripada orang Arab. Orang yang berkulit putih tidaklah lebih baik daripada orang yang berkulit hitam, dan begitulah juga sebaliknya kecuali dengan takwa. Jadi apa yang saya maksudkan di sini ialah tingginya nilai derajat ihsan menjadi seorang muhsin. Seorang muhsin itu juga tuan-tuan orang yang beriman, yang sampai kepada hakikat iman sebenar. Tadi Pak Imam baca ayat 2 surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Jadi bila sampai ke tingkat ihsan, jadilah mukmin haqqan, mukminuna haqqan. Orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman, inilah orang yang yakin. Ini juga satu kelemahan kita, tuan-tuan. Kita selalu dengar kuatkan iman, kuatkan iman. Tapi bila kita baca dalam Quran, tuan-tuan, bukan kuatkan iman, tingkatkan iman ke yakin. Tingkatkan iman kita ke tingkat yakin. Cuba kita tengok dalam Quran apa yang dialami oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam, satu peringkat hidup dia, satu tahap hidup dia dah ada ilmu,
tentang kodrat iradah Allah. Dia sudah beriman bahawa Allah boleh menghidupkan orang yang mati. Tapi Nabi Ibrahim nak tingkatkan iman dia ke yakin. Lalu beliau minta Allah dalam firman-Nya dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ingatlah kamu semua ketika Ibrahim AS munajat pada Tuhannya Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang telah mati. Maka Allah tanya kepada Ibrahim AS, qala awalam tu'min, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku boleh menghidupkan orang yang mati? Ibrahim AS menjawab, bala walakin liyatma'inna qalbi. Aku beriman, ya Allah, engkau memang boleh menghidupkan orang yang mati. Tetapi kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Ini berarti Nabi Ibrahim nak tingkatkan imannya ke tingkat yakin. Karena yakin itulah yang menjadikan hati kita mutmainnah. Lalu Allah kabulkan permintaan Nabi Ibrahim. Disebut dalam surah Al-An'am ayat 75. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Ini Allah ceritakan proses bagaimana iman Nabi Ibrahim ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan, ajarkan terus ke dalam hati, ke dalam roh Ibrahim AS. Resi-resi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim AS menjadi seorang yang yakin. Jelas ya? Jadi selama ini kita minta kuatkan iman, kuatkan iman. Tukar. Ya Allah, tingkatkan iman aku ke tingkat yakin. Dan memang pun iman ni tuan-tuan, ilmu boleh membina iman, tapi ilmu tak boleh bina yakin. Yang boleh membina yakin itu ialah ilmu di dalam hati. Ilmu dalam hati ini dinamakan ma'rifah. Kan tadi cukup jelas ya. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami ajarkan, tunjukkan, terus ke dalam hati, terus ke dalam roh Ibrahim AS. Resi-resi kami di alam malakut. Ilmu yang Allah sampaikan terus ke dalam hati ini dikenali ma'rifah. Ya. Siapa belajar tasawuf harus wajib dapat membedakan. Ya, kita dengar bang sebentar tuan-tuan, nanti kita sambung. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, tadi yang terakhir saya terangkan tentang perbezaan antara ilmu dengan makrifah. Selalu kita dengar ya, ungkapan awaluddin ma'rifatullah. Ungkapan ini mengelirukan orang ramai. Awaluddin ma'rifatullah. Yang bercakap ini awaluddin ma'rifatullah itu ialah Sayyidina Ali ya. Sayyidina Ali dalam kitab, terdapat dalam kitab yang dianggap sebagai kitab penting bagi
mazhab Syiah. Kitab itu bertitle Nahjul Balaghah. Jadi kata Sayyidina Ali dalam kitab itu, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu ialah makrifah. Kita jangan terjemah supaya kita dapat mengetahui apa itu makrifah, dan apa itu ilmu. Sebenarnya tuan-tuan, apa yang disebut oleh Sayyidina Ali itu ada satu perkataan yang mesti kita tambah. Awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Awal agama yang sebenar-benarnya, yang sampai kepada hakikat agama, ialah ma'rifatullah. Jadi kalau gitu, siapa yang tak ada makrifat tak usah bimbang, karena ada ilmu. Tapi ilmu boleh membina iman, tidak boleh menyampaikan ke tingkat yakin. Bila kita ada ilmu, kemudian Allah kurniakan kita makrifat, barulah macam Nabi Ibrahim tadi dijadikan oleh Allah seorang yang yakin. Jadi apa beza tuan-tuan antara ilmu dengan makrifat? Beza yang pertama, ilmu itu pada akal, makrifat itu di dalam hati. Sesuailah dengan sebuah hadis Nabi yang menyebutkan al-ilmu ilmani. Ilmu itu dua. Ilmun sabitun fil qalbi. Inilah makrifah. Yang pertama, ilmu yang tetap di dalam hati, fadzaka ilmun nafi'. Wa ilmun fil lisan, fadzaka hujjatullah ala ibadi. Satu lagi ilmu di lidah, ini ilmu pada akal. Ya, ilmu pada akal. Macam Nabi Ibrahim tadi, dia sudah ada ilmu pada akal tentang qudrat iradah Allah, dia sudah beriman. Apabila ilmunya ditingkatkan ke dalam hati menjadi makrifah, Nabi Ibrahim menjadi seorang yang yakin. Inilah yang beza. Maknanya makrifah itu juga ilmu yang sudah ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Jadi bezanya ilmu pada akal, makrifah dalam hati. Beza yang kedua tuan-tuan, ilmu kita boleh cari, kita boleh usaha. Siapa yang cerdik, dia banyaklah dapat ilmu. Tapi makrifah ni tuan-tuan, dia kurniaan daripada Allah, limpahan daripada Allah, bil faidhi. Sayyidina Ali tuan-tuan, satu ketika dikerumuni oleh ramai sahabat, berbincang-bincang tentang ilmu tauhid. Sahabat pun menyebutkan, wahai Ali, engkau sejak remaja asyik bersama Rasulullah ke mana-mana, maka tentulah engkau dapat makrifah yang hebat. Kami ini bersama Rasulullah baru saja, itu pun sekali-sekali saja, jarang-jarang bersama Rasulullah. Apa kata Sayyidina Ali? Wahai para sahabat, kalau dari Rasulullah aku tak akan dapat makrifah. Sahabat tentu terkejut, karena Sayyidina Ali macam menafikan peranan Rasulullah. Lalu sahabat bertanya, wahai Ali, kalau gitu macam mana engkau dapat makrifatullah? Sayyidina Ali menjawab, Araftullaha billah. Aku dapat makrifatullah ini, Allah sendiri yang kurniakan. Ini perbezaan yang kedua tuan-tuan. Yang pertama, ilmu pada akal, boleh diusahakan. Yang cerdik banyaklah ilmu, yang agak bodoh ialah sikit. Sebab itu ada perbezaan. Yang cerdik nombor satu, yang bodoh corot. Tapi makrifah ni tuan-tuan, dia limpahan, kurniaan daripada Allah. Apabila orang itu sudah memenuhi apa yang Allah tentukan, terutamanya banyak zikir. Hadis Nabi menyebutkan tentang ihsan, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu.
ihsan itu Anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Ketika itulah Allah limpahkan ke dalam hati orang tersebut. Bila sampai ke tingkat ihsan, Allah limpahkan ke dalam hatinya ma'rifatullah. Allah tingkatkan ilmu pada akal ke tingkat ma'rifah di dalam hati. Sebab itu ma'rifah ini termasuk dalam al-umur al-wahbiyah, perkara-perkara yang Allah limpahkan terus. Tetapi ilmu termasuk dalam al-ulum al-kasbiyah, ma'rifah al-ulum al-wahbiyah. Itu perbedaannya. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya kita perlu berusaha, mudah-mudahan Allah tingkatkan kita ke tingkat ihsan supaya menjadi seorang muhsin, berjaya menjadi seorang yang disebut oleh Allah dalam ayat 112 surah Baqarah tadi, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadi saya fikir cukuplah untuk malam ini. InsyaAllah kita boleh sambung dalam kuliah akan datang sekiranya saya ada peluang datang kemari. Malam ini malam 31 ya. 31 hari bulan 10. Kebetulan saya tidak ada kuliah di mana-mana, jadi saya dibawa kemari. Jadi setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna li abaina li ummahatina wa li dzawil huquqil wajibin alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syariatil qur'atil bayda wa naj'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala al-haq. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.